Oh, ini ada cafe, ada kedai makan. Eh, Mayam. Yum. Sunset di sana. Eh, dia diangkat, Yum. Yum. Sekarang pukul 6.11 menit. Sunset. Oh, kanan ni dah jadi kedai. Dah jadi kedai makan. Ambil, ambil, ambil. Gantung tungku bujang di Sibu. Oh, cantik sunset. Memang cantik sunset dia. Ya, suasana sunset di Sibu. Ni nak tengok pokok-pokok ni nak. Ayam menat. Oh, ni. Ada Wisma Sanyan. Ini dia. Jom ke Wisma Sanyan, shopping mall part, bangunan tertinggi di Sarawak. Hujan, hujan. Hujan. Okay. Hujan. Masuk rumah, masuk rumah. Hujan. Ini tak hujan. Duduk. Okey, pakai shoes. Jom. Christmas semua di Wisma Sanyan. Oh, apa benda ni? Oh, VR games. Satu person RM15. Hah? Oh. Mau pening kepala ini main ini. Pening kepala main ini. Kalau yang center santai itu okey lah. Tu tengok yang apa tu? Aduh. Kalau yang ni pening ni. VR games sebenarnya. Oh. Yeah. Ah, Mayam nak gula-gula? Ah, terima kasih. Jom. Jalan. Tu bagi emo ni. Emo ni. Ya. Christmas. Inilah Wisma Sanyan. Kedai di Wisma Sanyan waktu ini. Kedai the best. My spec. Oh. Oh, ada switch. Ini ada switch ya. Oh. The face shop. Vivo. Ada apa ini? Ada event? Ada red one? Wah. Wah, jangan ada persembahan ini. Ah. Nak dengar nak? Ah, jom. Ini jewelry dia ada di sini. Oh. Mayam.
Oh, ni macam ada persembahan muzik tradisional. Ela ayam jonya. Ai gravity optometry. Naik escalator nak naik atas. Oh, sini bawah dia Everwin. Ah, jom. Ah, jom jom. Okey. Oh. Ai, mayam, tengok belakang nak sampai dah. Macam-macam kamu ini. Ini ada safety di sini. Ada safety. Ha, ni tengok ni kakak. Wow. Nah. Wisma Sandian. Dah, jom. Ini dah ada diangkat nah. Okay, Kaldin. Ice cream. Kedai emas di sini. Apa sumi? Apa sumi? Oh, Tadi ada kui aku. Mulia Center. Kita nak. Nak apa? Nanti kita ni dulu, pusing dulu. Ramai orang, ada orang main lagi. Parkson. Dah, kakak nak naik ni nak. Ni. Jom. Ni, jom. Taylor, West Point, Pemda ni. Hey, Divine. Banyak kedai baru. Apa tu? Ha? Ah.
Nah, apa tu? Go White Town. Tak. Rambut mayam. Oi. Ah, saya tengok rambut tu. Rambut siapa tu, kakak? Eh, rambut jadi ya. Ada Levi's. 6 liong. Banyak betul. Ini salon sini. Dah jadi pot salon ke? Eh. Salon hair semua. A62 stall. Sini Paksen. Kita naik atas lagi. Ini ada kedai game Fun Center. Tu tempat selalu pergi dulu tu, Fun Center. Nah, jom. Main apa? Banyak elektronik kat atas ini. Penat. Penat. Siapa penat? Okay, Josh. Josh. Itu children section sana. Oh. Nah. Nah. Nah, baliklah. Nah. Nah. Wow. Ah. Nak ngok?
Nak tengok sama kakak? Saya dah Adam. Ah. Saya dah Adam. Ah. Eh, mana sus mayam? Kita buat depan, kita buat depan, kita buat. Sini tak ada aiskrim, bawah. Tak nak. Okey. Ada taman, kita main taman bawah. Taman, ada taman bawah. Kakak, kakak tengok nanti. Main tadi, ada banyak kar pusing-pusing tadi. Ada taman bawah. Bawah-bawah, jom. Sushi Thai. Kita turun.